Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita kembali ke dalam Deen Equal Project, channel perpaduan Nusantara. Hai guys, apa kabar? Saudara saya yang berada di Malaysia, Indonesia, di Brunei, di Singapura, Thailand dan juga Filipina. Apa kabar anda semua? Saya doakan anda sihat-sihat sejahtera dan sentiasa dilindungi oleh Allah. Amin, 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 amin. Alright guys, saya berterima kasih kepada saudara-saudara kita yang berada di Indonesia yang telah datang komen kepada video saya yang lepas. Itu berkenaan dengan masyarakat Chinese di Malaysia versus Indonesia, mana satu lebih nasionalis. Dan ternyata di Indonesia itu penggunaan bahasa Indonesia itu lebih kebangsaan, dan ini bukan tertaluk saja kepada bahasa kepada bangsa Chinese. Bahkan difahamkan rakan-rakan yang mengomen di dalam video saya itu, dikatakan setiap suku, setiap bangsa, sama ada Melayu, India, Tionghoa dan sebagainya, mereka tetap berbahasa Indonesia. Dan kebanyakan daripada komentar-komentar itu menyarankan agar saya pergi kepada dasar yang sebenar, iaitu penyatuan Indonesia. Dan kebanyakan komen-komen yang ada di dalam video saya itu, pertama kita akan tengok komen daripada rakan kita ini nama dia Kusaji Santoso. Di Indonesia banyak bangsa-bangsa keturunan seperti keturunan Cina, Arab, India, Bangladesh dan lain-lain yang sudah beranak pinak dari zaman penjajahan dahulu sampai sekarang. Tetapi kerana adanya komitmen para pemuda Indonesia, zaman itu mengakui persatuan Indonesia termasuk pemuda-pemudi keturunan, iaitu Sumpah Pemuda. Ini dia begitu. Susaji Santoso menyarankan agar saya pergi ke sejarah asal dia, iaitu Sumpah Pemuda. Alright, Sumpah Pemuda. Kemudian kita tengok lagi komentar yang lain. Yang ini daripada Didik Doktor. Mengatakan, Sumpah Pemuda Indonesia. Kami putra dan puteri Indonesia bertumpah darah satu, tanah air Indonesia, berbangsa satu, bangsa Indonesia, menjunjung bahasa persatuan bahasa Indonesia. Ini mungkin sebahagian daripada potongan Sumpah Indonesia itu. Seterusnya, ini daripada Pak Aril lah. Mungkin inilah makna daripada Sumpah Pemuda pada tanggal 28 Oktober. Harus berbangsa, berbahasa dan bertanah air satu, iaitu Indonesia. Alright, itu adalah daripada saranan saya, dan ini membuatkan saya ingin tahu apakah sebenarnya intipati ataupun kandungan ataupun sejarah yang ada di dalam Sumpah Pemuda ini. Alright, jika saya scroll tadi di dalam nationalokzone.com, saya terdapat beberapa artikel sini yang mengatakan tentang Hari Sumpah Pemuda, dan juga menyatakan ternyata dia kata sini ternyata tokoh ini dibalik lahirnya trilogi Sumpah Pemuda ini, dan juga dia memberitahu bahawa beberapa tokoh-tokoh ini merupakan antara tokoh-tokoh yang penting di dalam berlaku peristiwa Sumpah Pemuda ini. Alright. Jika kita baca artikel ini, setiap tanggal 28 Oktober diperingati Hari Sumpah Pemuda yang merupakan tonggak utama dalam sejarah pergerakan kemerdekaan Indonesia. Ikrar ini dianggap sebagai kristalisasi semangat untuk menegaskan cita-cita berdirinya negara Indonesia. Pada Kongres Pemuda kedua diselenggarakan 27 hingga 28 Oktober 1928 di Jakarta, menghasilkan keputusan yang akrab disebut Sumpah Pemuda. Berikut ini adalah bunyi 3 keputusan Kongres tersebut sebagaimana tercantum pada prasasti di dinding Muzium Sumpah Pemuda. Alright, cuba kita dengarkan suntingan. Ini adalah betul-betul sumpah ataupun beberapa potong suara ataupun laungan Sumpah Pemuda ini yang telah saya dengar, dan saya akan mainkan kembali di sini. Alright, cuba kita dengarkan apakah intipati ataupun janji-janji Sumpah Pemuda ini. Alright, jom kita dengarkan bersama tentang isi Sumpah Pemuda ini. Alright. Suara ni suara asli Sumpah Pemuda. Jom kita dengarkan sama-sama ya. Bertumpah darah yang satu,
lawongan Sumpah Pemuda ini yang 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 ada di dalam laungan Sumpah Pemuda itu, yang saya rasa amat bila saya dengarkan ia amat emosional. Bila saya dengarkan Sumpah Pemuda itu, ianya sangat ikhlas, sangat betul-betul mendalami tentang kesatuan Indonesia itu, dan ia membawa saya ke satu era di mana Indonesia benar-benar mahukan penyatuan daripada pelbagai masyarakat, dan ianya dilaungkan dengan satu suara, dengan satu janjian. Saya terdengar tadi suara-suara wanita itu amat kuat sekali, dan jeritan-jeritan itu merupakan umpama jeritan-jeritan yang melambangkan kebebasan, melambangkan penyatuan, rasa kecintaan pada tanah air, dan saya merasakan, saya berada di sana, saya boleh bayangkan bahawa mereka berkobar-kobar, tidak kisah sama ada tidak mengira agama, tidak mengira apa juga keturunan, mereka tetap bersatu di bawah satu sumpah, iaitu Sumpah Pemuda. Dan kita lihat kepada teks dia, iaitu yang terada di sini, ejaan dia pun agak lainnya sebenarnya. Sebab jika kita masih ingat, setiap ejaan kadang-kadang naskah-naskah lama itu memang sebegini, bersama. Begitu juga dengan kalau naskah-naskah sejarah di Malaysia juga, ejaan-ejaan itu memang agak berlainan daripada zaman dahulu dan zaman sekarang. Alright. Jika kita tengok ke dalam naskah ini, saya tidak pasti sama ini merupakan naskah yang asli, yang telah di screenshot ini adalah naskah yang asli. Maafkan saya kalau ini bukan naskah yang asli, maafkan saya. Dan ini saya rasa seperti satu naskah yang amat penting bagi Indonesia, dan ini merupakan satu perkongsian yang amat bagus, dan bagi saya ia merupakan satu intipati pengajaran bagaimana sebenarnya Indonesia itu bersatu di bawah satu penyatuan peristiwa ini saja. Dan ianya tidak akan terjadi jika mereka tidak benar-benar menggenggam dan berjanji untuk bersatu padu. Dan itu yang sebenarnya yang terkurang di Malaysia, benda-benda sebegini. Dan ini sungguh perkongsian yang amat, bagi saya sungguh mengharukan, dan sungguh memberikan pengajaran dan juga haluan yang perlu diikut oleh Malaysia seharusnya begitu. Penyatuan-penyatuan beginilah yang sebenarnya yang seharusnya dibuat di awal-awal penyatuan dahulu. Tetapi kalau kita hendak merombak kembali agar benda-benda ini dibuat semula di Malaysia, saya rasa mungkin agak mustahil, mungkin susah, mungkin amat susah untuk dilakukan semula penyatuan sebegini. Itu yang sebenarnya yang telah terjadi di Indonesia, dan mempunyai satu peristiwa yang saya rasa sungguh emosional, sungguh menguntungkan bagi Indonesia, kerana mempunyai peristiwa-peristiwa ini yang menyatukan mereka. Berbanding dengan Malaysia, memang Malaysia itu ditubuhkan dengan pelbagai bangsa, tetapi benda ini yang kekurangan kami, kekurangan yang tidak ada pada Malaysia. Alright. Terima kasih di atas perkongsian daripada rakan-rakan yang membawa saya kepada dasar ataupun kepada akar penyatuan Indonesia ini. Dan sekarang saya tahu kenapa Indonesia kini tidak kisah sama ada bangsa dia Melayu, bangsa dia Chinese, bangsa dia India, bangsa dia Arab ataupun campuran dan sebagainya, mereka tetap berbahasa baik sama ada di Indonesia maupun di luar negara. Okey guys, itu saja daripada perkongsian kita hari. Terima kasih di atas saranan-saranan saudara yang telah membawa saya kepada dasar penyatuan Indonesia ini, dengan pengguna daripada Sumpah Pemuda ini, dan seterusnya menyatu padukan seluruh bangsa Indonesia. Okey guys, jika anda suka jangan lupa like, komen dan subscribe channel saya ini, supaya kita akan berjumpa di lain video lagi. Assalamualaikum, bye bye.